Sabar lagi, tenang di jalan. Seolah sipil. Salah aku nih. Mana dia? Macam mana nak pegang? Sekejap sikit, eh. Okay. Lagi satu, lagi satu. Wait lah. Kita nak pergi jalan. Tadi duduk pusing sangat lama. Kita balik. Dah gemuk dah. Oh lah. Dah gemuk lah. Tak muat. Macam mana ni? Mula-mula dah besar tadi. Sekejap sikit. Sabar, sabar, sabar. Nanti-nanti. Oh, lho, lho, lho. Okay dah. Kau? Sibil. Ya, ya, ya. Sibil. Kita sekarang nak bawa Sibil pergi jalan-jalan hutan. Dah bertahun. 2 tahun. Sibil okey? Rumah kita dekat sana. Lepas tu kita boleh kena pusing. Jalan sana, pergi sini. Pergi pagi. Cipi dah senyum. Dia tak di sini dia. Okay? Are you okay? Cipi? Ada bangunan baru kat sini. Tikemek. Tak nak lagi nak buka Tikemek kat sini. Itu Tikemek. Sebelah ni Penis. Sekarang dah sampai hutan Lipo. Berlumut ni. Sebelum kita merentas desa, kita makan dulu sikit. Isi perut dulu. Tadi bising sangat kat rumah. Ha, ya, ya. Dia kan sesat dah. Boleh ni. Buat-buat bikini lah terus. Parking situ, jalan kaki masuk ikut sini ya. Kenapa kau ni? Ini ada.
pernah pergi sana lagi. Tadi dia macam menggigil. Ya ke? Nervous lah tu. Dia kalau ni menggigil kan dia takut. Dah berapa lama tak jalan. Lawa betul. Cantik juga ni. Lain pula ada ni. Ada corak pula dia. Kenapa? What happened? Kenapa? Mana sini? Sana, balik. Sana. Mana duduk kau? Jom. Ni anak dara ni tak nak jalan. Dia takut. Dia kalau ada budak-budak dia takut. Ikut ke? Ha? Jadi kita balik dah. Ha? Tadi bising sangat kat rumah. Ha. Tadi nak hero sangat kan. Habis. Kena lap dulu. Ha? Kat bawah ni banyak. Mana nak sikat dia? Oh, yai. Habis. Nak mandi, dia sejuk lagi. Ni kena menyorok pula ni. Kena dah. Belacan, pai jeruk, sardin.